Salam sejahtera. Nama saya Yashwin anak lelaki Seloraju dari Sekolah Tinggi Muar Johor, kos sekolah JEB 5021. Dari negeri Johor, saya akan melakukan kemahiran mengisi slalom. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Mulai. Satu. Tiga. Empat. Lima. Tamat. Salam sejahtera. Nama saya Yashwin anak lelaki Seloraju dari Sekolah Tinggi Muar Johor, kod sekolah JEB 5021. Dari negeri Johor, saya akan melakukan kemahiran ketangkasan mengelecek. Tiga. Empat. Lima. Salam sejahtera. Nama saya Yashwin anak lelaki Seloraju dari Sekolah Tinggi Muar Johor, kod sekolah JEB 5021. Dari negeri Johor, saya akan melakukan kemahiran jingking. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Mula. Tamat.